jumpa lagi. Kita teruskan dengan soalan nombor 9. Hitung varian bagi set data P tolak 4, P tolak 2, P tolak 1, P, P tambah 4, P tambah 9. Jadi bagaimana kita nak mengira varian? Iaitu varian adalah jumlah X kuasa 2 bahagi dengan jumlah data yang ada tolak dengan min kuasa 2. Ini kita kena kira satu persatu lah. Kalau Kak Cikgu lebih suka kira satu-satu eh. Nanti kita masukkan dalam formula tersebut. Jadi kita jumlahkan dulu, iaitu P tolak 2 kuasa 2 tambah P tolak 1 kuasa 2 tambah P kuasa 2, 1, 2, 2, 3, 1, 2, oh sorry, P tambah 4 tu tertinggal eh. Okay, P tambah 4 kuasa 2 tambah P kuasa 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 1, 2, 3, 4 tambah, oh ni P tolak 4. Dan ini adalah P tambah 4. Kuasa 2 tambah P tambah 9 kuasa 2. Okey, setiap satu ni kita kena buka bracketnya. Kalau kita nak buat per n terus, per n, jadi maknanya semua ni akan per 6. 1, 2, 3, 4. Okey, alright. Jadi P tolak 4 kuasa 2, maksudnya kita boleh P tolak 4 darab P tolak 4. Jadi kita dapat P kuasa 2 tolak 4, P tolak 4, P tambah 16. Akan dapat P kuasa 2 tolak 8, P tambah 16. Okay, jadi kita akan buat ringkas lah. Jadi yang itu P kuasa 2 tolak 8P tambah 16. Kalau yang ni, kalau yang itu 4 akan jadi tolak 8. Yang ni akan jadi okay, P kuasa 2 tolak 4P. Okay, kalau kamu tak faham, kamu buat macam ni kan? Dan tambah dengan 4. Okay, yang ini pula ialah P kuasa 2 tolak 2P tambah 1. Dan tambah dengan P kuasa 2. Tulis satu baris eh. Lepas tu yang ini ialah P kuasa 2 tambah 8P dan tambah 16. Dan yang ini P kuasa 2 tambah 18P tambah 81. Dan kita bahagikan dengan 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, jadi kemudian kita tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6P kuasa 2. Lepas tu yang P tu, cikgu kena tengok nota yang cikgu dah buat tadi. Iaitu kita akan dapat 12P. Tambah 12P. Tolak 8, tolak 4. Lepas tu apa lagi? Tolak 2. Lepas tu tambah 8, tambah 18 eh. Dan kemudian nombor 16, tambah 4, tambah 1, tambah 16, tambah 81, akan dapat 118. Nanti ada per 6. Okey, itu baru bahagian yang pertama, bahagian ni. Okey, lepas tu min, macam mana min? Min, kamu campurkan tanpa kuasa 2 ni. Jadi min adalah okey, kita campurkan semua ni. Sebab kita campur, kita tulis tambah lah. Tapi sebenarnya benda tu tak perlu kamu nak tulis detail. Okey, cikgu mengajar je detail. Jadi tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6P. Okey, jadi jumlah dia kalau untuk min ini, apa formula min? Min adalah jumlah bagi X bahagi N. Bagi jumlah berapa nombor yang ada. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, lepas negatif 2, negatif 4. Ini dapat negatif 6, negatif 7. Ataupun 4 dengan 4 ni mati. Lepas tu tolak 2, tolak 1, tolak 3, tambah 9. Jadi 6. Tapi tambah 6 per 6. Jadi yang ini kita boleh faktorkan 6 tu. Jadi P tambah 1 per 6. 6 dengan 6 potong. Jadi kita dapatlah min dia tu P tambah 1. Jadi tolak P tambah 1 kuasa 2. Ok,
Okey, lepas tu kita nak buat apa lagi? Lepas tu kita buka bracket ni. Kita akan jadi tolak, okey, bracket dulu, P kuasa 2 tambah 2P tambah 1. Jadi bila kamu buka bracket yang ini, dia akan jadi tolak P kuasa 2 tolak 2P tolak 1. Jadi dia akan jadi macam mana? Yang ni, ni ialah 6P kuasa 2 per 6. Okey, jadi 6P kuasa 2 per 6 ni akan jadi P kuasa 2. Jadi P kuasa 2 tolak P kuasa 2. Lepas tu tambah 12P per 6 ini lah 2P. 2P tolak 2P, kosong. Dan tambah dengan 118 per 6 tolak 1. Jadi yang tinggal ni je lah. Ni tolak 1. Okey, 118 per 6 akan dapat 56 per 3. Itu sahaja jawapannya.